Ya, Yang Muhammad Lembah Pantai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera Yang di-Pertua Dewan Rakyat, Ahli Dewan sekalian, Azab-Tuan Yang di-Pertua. Saya menunjukkan kasih titah ucapan Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertua Agong sewaktu pembukaan mesyuarat Parlimen pertama untuk penggal kelima pada Isnin yang lalu. Dan saya ucapkan terima kasih bagi pihak Lembah Pantai kerana diberikan peluang terus serta. Saya juga ingin merakamkan ucapan tahniah di kesempatan ini kepada ke bawah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong yang telah dilantik sebagai Yang di-Pertuan Agong ke-14 buat kali kedua sekaligus menerajui payung negara Malaysia. Jelas intipati ucapan Yang di-Pertuan Agong bertumpu kepada kesatuan rakyat amat diperlukan di dalam sentiasa memelihara, melindungi serta mempertahankan keluhuran perlembagaan persekutuan dalam menjayakan agenda pembangunan termasuk Tuan Ketua dasar reformasi negara. Saya berdetik tolak daripada teras ini menghuraikan dasar, beberapa dasar yang memandang ke hadapan yang penting bagi kita membentangkan satu kerangka agenda politik dan pembangunan negara yang mengatasi segala isu-isu yang bertambah, semakin bertambah dari hari ke hari, daripada rasuah salah guna kuasa, kapitalisme kroni, hasutan perkauman, sekejap umum kemudian tarik balik dasar-dasar penting dan kepincangan urus tadbir kerajaan yang sudah disuarakan di Dewan Yang Mulia ini. Sudah tiba masanya untuk kita melihatkan perbezaan antara gambaran besar hala tuju masa depan negara di bawah Barisan Nasional berbanding dengan Pakatan Rakyat. Datuk Yang di-Pertua, agenda utama saya di Parlimen adalah untuk memulihkan demokrasi yang saya lancarkan pada 23 Disember 2010 bermula dengan cubaan untuk mencadangkan satu rang undang-undang ahli persendirian bertajuk Akta Pemansuhan Darurat pada bulan Mac 2011. Malangnya ditolak oleh Dewan Yang Mulia ini, namun 7 bulan selepasnya pada November 2011 Perdana Menteri membentangkan usul yang sama yang diluluskan oleh Dewan Negara pada Disember lalu. Sekurang-kurangnya idea dan peranan Ahli Parlimen Pakatan Rakyat diiktiraf oleh Perdana Menteri menerusi pemansuhan yang diumumkan. Dan inilah perkembangan yang baik. Atau Yang di-Pertua, saya ambil maklum hasrat Perdana Menteri pada 16 September untuk meminda beberapa akta seperti AUKU, Akta Universiti dan Kolej Universiti dan juga Akta Keselamatan Dalam Negeri yang malangnya akan digantikan dengan undang-undang yang baru, tapi kita masih lagi menantikan draft yang belum lagi disiapkan oleh Pejabat Peguam Negara. Maka buat kali ini, sesi ini, saya bersama dengan ahli-ahli Parlimen Pakatan Rakyat dan lainnya committed dan membentangkan 3 cadangan awal untuk rang undang-undang ahli persendirian. Pertama, pindaan kepada Akta Pembangunan Petroleum 1974 supaya kuasa Perdana Menteri ke atas Petronas dibataskan dan Petronas wajib membentangkan akaun perbelanjaan tahunan di Parlimen yang menjamin insyaAllah ketelusan dan penggunaan khazanah bumi terhad di Malaysia secara seimbang dengan mengutamakan rakyat. Kedua, memansuhkan Akta Mesin Cetak dan Penerbitan 1984 agar akta drakonian dan lapuk ini dimansuhkan, memastikan ada suasana bagi media dapat bercambah secara bebas dan adil, menjalankan tugasnya sebagai pelapor berita dan saluran maklumat yang seimbang bagi semua parti. Rakyat mahukan laporan yang menjana budaya ilmu dan maklumat, bukannya fitnah dan kepalsuan propaganda. Dan ketiga, Akta Perlembagaan Pindaan 2012 bagi artikel 1 ataupun perkara 121, walau saya dapat jawapan daripada menteri di Jabatan Perdana Menteri yang menyatakan pendirian kerajaan tidak perlu dilaksanakan pindaan kerana Malaysia mempraktikkan pengasingan kuasa antara badan kehakiman, eksekutif dan perundangan. Jadi pada saya yang paling penting adalah pelaksanaan kepada pendirian ini, kerana kita tahu Vicky Lingam misalnya masih lagi bebas di bumi Malaysia kerana walau tindak
tanduk beliau dalam Suruhanjaya diraja ke atas Tip BQ Lingam itu memang salah, bertentangan dengan kod etika kehakiman. Malangnya ianya tidak boleh dibawa ke mahkamah kerana non-binding pada ketika itu. Jadi perkara-perkara ini yang perlu dilaksanakan bagi memberikan makna nafas baru kepada janji-janji kerajaan. Dato' Yang di-Pertua, sebagai ahli parlimen Lembah Pantai, saya nak sebut juga di sini bahawa bukan sahaja pimpinan, pembangkang, aktivis sosial dan sebagainya, tapi bekas ketua hakim negara juga mengakui kepada umum bahawa mahkamah-mahkamah Malaysia hari ini telah akur kepada kehendak ahli-ahli politik dalam cabang eksekutif kerajaan, dan ia berpunca daripada Tun Mahathir Mohamad. Jadi saya perlu kepastian jawapan yang jelas daripada Menteri di Jabatan Perdana Menteri, apakah yang mahu dilaksanakan bagi memberi makna kepada semua janji-janji Perdana Menteri. Datuk Yang di-Pertua, saya juga sedar bahawa saranan titah baginda agar kita semua memelihara keluhuran perlembagaan ini memerlukan fungsi parlimen yang lebih bermakna dan berkesan demi memberikan manfaat sepenuhnya kepada rakyat selaku wakil-wakil rakyat. Pada hemat saya, satu reformasi urusan parlimen mesti dilaksanakan dengan fokus pewujudan jawatan kuasa tetap utama parlimen di dalam bidang-bidang asas yang akan membuka ruang dan peluang bagi semua wakil rakyat daripada pihak kerajaan dan juga pembangkang menjalankan tugas memantau oversight dalam rangka dan juga dalam pelaksanaan dasar. Kedua, mengadakan sesi mingguan soal jawab Perdana Menteri, the Prime Minister's Weekly Question Time dengan izin, yang memberikan peluang sepenuh mungkin untuk menyoal Perdana Menteri secara terus perihal perkara-perkara yang berkait dengan isu kenegaraan dan kerajaan. Lebih-lebih lagi apabila Yang Amat Berhormat Perdana Menteri masih lagi belum bersedia berdebat dengan Ketua Pembangkang mengenai dasar-dasar politik dan ekonomi yang ditawarkan bagi penilaian rakyat-rakyat dengan bijak. Saya ambil maklum kenyataan atau ucapan daripada Yang Berhormat daripada Silam yang menyatakan orang muda, generasi muda lebih kritikal. Mereka mahukan, dan daripada keputusan polling daripada Merdeka Center, mereka mahukan debat ini berlangsung supaya sekurang-kurangnya kita lari daripada politik fitnah kembali kepada isu-isu berkisar tentang rakyat. Di sini saya juga perlu menyentuh harapan tinggi rakyat yang diletakkan atas usaha penambahbaikan ya, sistem pilihan raya yang membimbangkan saya, dan saya pinta jawapan jelas apabila pengerusi jawatan kuasa pilihan khas parlimen mengutarakan kemungkinan bukan semua janji ataupun langkah-langkah ya, rekomendasi yang diputuskan dalam laporan awal interim jawatan kuasa tersebut sempat dilaksanakan sebelum pilihan raya umum yang ke-13. Pada saya, ini jauh menyimpang daripada tugasan atau objektif asal. Seingat saya, dalam sesi lepas, semua ahli-ahli parlimen berjanji mempersetujui rekomendasi-rekomendasi tersebut, termasuklah ayat akhir bahawa kesemua tuntutan rekomendasi ini wajib terlaksana sebelum pilihan raya umum ke-13 dibuat. Jadi perkara-perkara ini amat membimbangkan rakyat. Kita pegang, inilah badan legislatif tertinggi di bumi Malaysia ini. Seharusnya inilah jadi kata putus. Menggenggam bara biarlah sampai menjadi abu. Datuk Yang di-Pertua, saya juga ingin menyentuh isu peluang kehidupan yang lebih baik buat rakyat yang perlu dipertingkatkan. Dan saya maklum kenyataan Menteri Wilayah Persekutuan dan Kesejahteraan Bandar yang mengumumkan memetik selepas Perdana Menteri skim yang kali kedua, skim pembiayaan khas pemilikan PPR PA dengan dana KWSP. Yang malang di sini adalah pertama, penggunaan dana KWSP itu saya akan sentuh kemudian. Yang pertamanya, kadar faedah 6.5% yang dikenakan kepada orang miskin, Datuk Yang di-Pertua. Saya nampak semalam Menteri ambil gambar saya dengan leaflet saya yang menyatakan kami daripada Pakatan Rakyat sokong mana-mana skim pinjaman yang membantu warga yang berpendapatan rendah. Malangnya saya fikir dia tak baca secara keseluruhan.
Kerana di dalam itu, kita jelaskan bahawa kadar faedah 6.5% yang disarankan terlalu tinggi. Saya pun tak tahulah macam mana menteri membuat kajian. Kerana pada saya, bila kita minta agar dikurangkan pada kadar faedah 2% ala projek NFC yang diberikan kepada suami menteri, memang kadar 2% nilainya RM250 juta. Tentunya tidak ada salah kita nak bagi pada orang miskin yang telah disasarkan oleh kerajaan sendiri. Ini bukan kata-kata kami. Mereka yang gaji RM1,000 ke bawah ya, sebulan, ada setengahnya tak ada gaji pendapatan. Takkan tak boleh dikurangkan kadar faedah ini? Jawab menteri yang sangat malang dan mengecewakan saya adalah kalaupun dikurangkan daripada 6.5% kepada 2.5%, hanya RM82 je dikurangkan. Jangan sampai slogan kegemaran Perdana Menteri dimomok hingga menjadi keuntungan diutamakan, rakyat dibebankan. RM82 itu sangat tinggi nilainya bagi warga-warga PPR. Mungkin menteri tak sedar. Kerana apa pun ada sewa. Sewanya selalu sebulan RM124. Kalau tambahan RM82 ini amat membebankan, khusus bagi mereka yang tinggal di warga kota Kuala Lumpur. Dan saya agak bimbang juga kerana penjelasan yang sebenar-benarnya sebaik mungkin tidak diberikan. Dikatakan pada hari ini, dana KWSP RM1.5 bilion bukan sahaja untuk menampung pembelian rumah yang sedia ada, tapi untuk binaan unit-unit PPR yang baru. Jadi pada saya ini amat membimbangkan, kerana dikatakan DBKL tidak meminta duit kerajaan untuk mengelak politik. Saya pun tidak mendapat makluman yang balat yang jelas, Datuk Negeri Pertua. Semasa kami, ahli-ahli Parlimen Pakatan Rakyat pergi melawat pejabat KWSP, sekurang-kurangnya kami ditemui oleh pimpinan yang agak tinggi memberi penjelasan. Itu yang penting, kita mahukan penjelasan kerana ini berkisar tentang penggunaan dana simpanan pekerja. Dan tak mahu digunakan duit DBKL, skim hanyalah untuk dengan izin liquidation exercise. Dan disebut lagi, bila jual rumah mahukan cash in hand untuk bina banyak lagi rumah kos rendah. Yang mengelirukan saya, dana simpanan DBKL adalah RM1.4 bilion. Bukankah ini cash in hand yang mencukupi? Jadi banyak persoalan-persoalan yang tidak terjawab. Dan pada saya, saya pinta juga menteri agar menyahut debat yang beliau tawarkan pada awalan. Sama ada beliau bersedia untuk kita fikirkan skim kadar faedah yang terbaik bagi warga PPR. Dan pada hari ini, Datuk Negeri Pertua, yang membimbangkan saya juga, menteri mengumumkan RM3.26 juta melalui Dewan Bandaraya Kuala Lumpur untuk kerja menaik taraf dan pelebaran Jalan Pantai Permai di kawasan Pantai Alam di Kuala Lumpur. Saya terima kasih kerana semua ini projek untuk Lembah Pantai. Alhamdulillah ada perbezaan besar bila ahli parlimen ini daripada Pembangkang. Tapi saya ingin mendapat penjelasan yang lebih lanjut. Siapakah yang mendapat tender bagi kerja-kerja naik taraf ini? Apakah tender diberikan secara terus ataupun terbuka? Saya bangkitkan satu klausa di bawah Akta Dewan Datuk Bandar Kuala Lumpur, di mana klausa 4, Datuk Bandar Kuala Lumpur tidak terikat untuk menerima tawaran yang paling rendah atau mana-mana tawaran jua pun. Jadi sememangnya kuasa penuh diberikan tanpa batasan kepada Datuk Bandar untuk menentukan siapakah yang akan mendapat sesuatu tender. Tak kisah harga tawaran tinggi ataupun rendah. Dan ini sememangnya membuka ruang untuk salah laku berlaku. Contoh terbaik, Datuk Negeri Pertua, bila kita bercakap tentang belanjawan tahun lepas, kerana kita Banginda juga menyebut target sasaran 5% defisit telah dicapai. Satu peningkatan, satu achievement dengan izin yang amat baik. Saya tidak menolak. Hanya daripada pattern atau corak penggunaan dana KWSP ini menimbulkan tanda tanya, adakah ini cubaan untuk menyembunyikan defisit yang sedia ada? Datuk Yang Dipertua, bila diteliti angka 5% ini, ia tidak mengambil
apa tu tambahan perbelanjaan peranjat lain yang disebut ya, disebut sebagai contingent liabilities. Saya bagi penjelasan di sini. Kenapa? Ini penting. Kerana untuk melihat atau memamerkan our financial health negara kita, kita perlu mengambil kira kesemua perbelanjaan ataupun tanggungan risiko yang diambil oleh kerajaan. Contohnya, bila bercakap tentang tiga projek, saya ambil tiga projek saja, Datuk Yang di-Pertua. Yang pertama, projek MRT Lembah Kelang. Pembinaannya bermula, sudah bermula, dijangka menelan belanja RM53 bilion. Satu rekod yang tidak diperuntukkan, tak dimasukkan dalam bajet 2012. This is 53 bilion, Datuk Yang di-Pertua. Sangat tinggi dengan izin. Laluan MRT pertama Sungai Buloh ke Kajang dijangka menelan belanja RM20 bilion dan kontrak bernilai berbilion ringgit telah diberikan, langsung tak dimasukkan. Perbelanjaan tersebut juga tidak disertakan ke dalam belanjawan kerana dijangka akan dibiayai oleh pinjaman dinamakan Dana Infra Sdn Bhd. Syarikat ini dimiliki oleh Kementerian Kewangan dan merupakan special purpose vehicle yang dijamin oleh Kerajaan Persekutuan. Saya ambil daripada contoh sejarah di Malaysia ini, kalau apa-apa special purpose vehicle yang mendapat jaminan daripada Kerajaan Persekutuan, kalau bankrupt, tentunya diambil alih dan dibiayai oleh kerajaan. Jadi ini seharusnya dimasukkan ke dalam perencanaan atau perkiraan defisit kita supaya kita tahu apakah bebanan yang bakal ditanggung oleh generasi masa hadapan. Contoh seterusnya, ya, daripada Bloomberg disebut pada 15 Februari lalu, the sale of the bonds will help satisfy demand among insurers and banks for longer maturity debt after companies in Malaysia issued a record RM75.6 billion of sukuk last year with 88% due in less than 10 years, according to data compiled by Bloomberg. Other local firms may also need to raise funds as part of a government-backed $444 billion plan to build railways, roads and power plants over the next decade. $444 billion government backed. Jadi pada saya ini wajib dijelaskan oleh kerajaan. Kalau tidak ada apa yang mahu disembunyikan, maklum pada kita. Maklum kepada kita berapakah contingent liability ini? Saya bukan seorang pakar ekonomi, tapi apa pun ini seharusnya dijelaskan supaya kita dapat buat perancangan yang berhemah. Supaya kita sendiri tahu bagaimanakah keadaan keuangan kita dapat kita perbaiki seterusnya. Yang ketiga, Syarikat Infrastruktur Berhad. Sebuah lagi syarikat yang dimiliki sepenuhnya oleh Kementerian Kewangan telah dianugerahkan kontrak bernilai RM6.5 bilion untuk projek tambahan laluan LRT sejak tahun lalu. Tidak dimasukkan ataupun diperuntukkan dalam belanjawan 2012. Kerana itu kita dapat mencapai sasaran 5%. Dan yang terakhir, projek ini anak syarikat ya, dimiliki penuh oleh kerajaan. Pembinaan BLT. Diberikan pembiayaan RM10 bilion dijamin oleh Kerajaan Persekutuan untuk membina 74 balai polis yang kemudiannya akan dipajak semula kepada kerajaan. Sekali lagi, tak dimasukkan, tak diperuntukkan dalam belanjawan 2012 Kerajaan Persekutuan. Jadi tentunya pada hemat ramai para pengkritik, penganalisa dan juga pemantau, satu-satunya sebab mengapa kerajaan berjaya mengurangkan defisit adalah kerana perbelanjaan dizahirkan kepada agensi-agensi pemilikan penuh atau pemilikan majoriti kerajaan yang tak dilaporkan, yang dilaporkan menerusi off balance sheet, yang pada saya tidak bertanggungjawab, menyebabkan liability luar jangkaan Malaysia atau dana yang dijamin oleh kerajaan meningkat daripada 84.3 bilion tahun 2009 kepada 96.9 bilion tahun 2010. 2011 tentunya lebih pada 100 bilion. Jadi pada saya, kita gesa, saya gesa kerajaan mendedahkan jumlah liability
supaya rakyat tidak disaji maklumat yang menyimpang daripada kebenaran. Datuk Yang di-Pertua, pelbagai janji telah ditabur oleh Perdana Menteri sejak dahulu sampai sekaranglah bila dia ambil alih konsep wasatiyah. Saya hanya ingin sebut, sehingga ini tidak ada kenyataan daripada Perdana Menteri mahupun pimpinan tertinggi Barisan Nasional dan UMNO yang mengecam serangan terhadap Ketua Menteri Pulau Pinang dan juga YB Bagan diserang habis-habisan dalam serangan Perhimpunan Hijau di Pulau Pinang, antaranya oleh anggota Perkasa. Dan kita tahu mereka ini diberikan dokongan kerana dalam program-program perasmian yang hadir siapa? Yang hadir bekas Perdana Menteri, Timbalan Menteri Kewangan, Timbalan Menteri Perdagangan, termasuk juga Menteri Wilayah Persekutuan pergi lancar rasmi program di Lembah Pantai, program Perkasa di Lembah Pantai. Jadi tentunya sekurang-kurangnya mesej itu kena keluar dari mulut Yang Berhormat Perdana Menteri. Bila ucapan maaf tak disertai dengan tindakan begini, pada saya ini membahayakan. Datuk Yang di-Pertua, saya sendiri diserang di Felda Lepar Hilir 1 oleh siapa? Memang ahli UMNO yang membantu adun di sana. Kemudian bukan itu saja, yang diberitahu pada saya, dikenal pasti, adalah pengerusi Majlis Belia Felda Lepar 2, Lepar Hilir 2. Dan pada saya termasuk juga serangan ya, di ke atas ahli parlimen ke Permatang Pau, Ketua Pembangkang. Polis ada bersama di Johor. Bagi balik barangan, serangan. Biar saya. Sini nak tanya sikit apa pasal yang UMNO serang tu. Katanya nak menyelamatkan YB. Itu kenyataan dia. Tolong bagi penjelasan sikit kat kawan-kawan saya. Terima kasih Datuk Yang di-Pertua. Saya memang terus terang saya katakan, kita pun tidak expect, menjangka tindak tanduk yang begitu liar. Saya nampak ya, mata penyerang dan sebagainya meluru ke arah saya. Jadi isunya apa? Isunya perlu ada pendirian, ucapan, penegasan jelas daripada Perdana Menteri. Kita soalnya apa pun dalam bidang politik ini, politik kita mungkin berlainan warna bendera, tapi apa pun kita ada hak untuk mengutarakan penjelasan, pendirian, prinsip masing-masing. Kalau tidak, tidaklah Malaysia ini dipanggil multi-parti demokrasi, Datuk Nipetua. Dan pada saya, budaya Samsing ini sekarang diberikan dokongan oleh pimpinan UMNO. Tidak ada langsung diberikan apa teguran. Ayah Mamat, bagi bukti lah ya Mamat. Saya jangan nampak semasa dulu. di Johor, bagi bukti pihak lah. Polis. Ini cakap tanpa bukti. Ini saya dah bagi laporan polis. Bagi bukti lah. Kejap, YB, sikit saja. Di sini. Bagi bukti, buat laporan polis. Dah buat semua dah ni, masalah tak baca berita. Pada saya mudah. Datuk Yang di-Pertua, pada saya, sekarang ini yang kita minta, nampak di kawasan Johor itu ada arahan atasan. Pihak polis tak berani bergerak kerana ada arahan atasan. Itu yang kita marah sangat. Saya bagi kepada YB. Ya, terima kasih Yang Berhormat Lembah Pantai. Saya nak minta penjelasan sikit. Yang Berhormat minta kalau boleh pimpinan UMNO menyatakan bantahan ke. Tapi ada seorang menteri itu, apabila seorang adun di Selangor ditumbuk oleh pemuda-pemuda UMNO, dia kata padan muka. Siapa suruh masuk kawasan? Jadi apakah ini suara-suara yang YB nak dengar daripada pemimpin UMNO ni? Terima kasih Yang Berhormat. Saya begini Datuk Yang di-Pertua. Kerana itu saya pinta hari ini. Bermula dengan kemaafan, laksanakan. Mesej tu kena jelas. Teguran kena diberi. Tak boleh menteri cakap macam tu. Apapun, kita mahu satu suasana yang selamat, budaya yang menghormati satu sama lain. Nak bergaduh dalam dewan, saya rasa tak ada masalah. Tapi mengikut tata cara yang diberikan. Ya Datuk Yang di-Pertua, saya pergi kepada isu seterusnya, minta agar Perdana Menteri menunjukkan contoh yang lebih baik. Kita tak mahu bila pengumuman demi pengumuman dibuat, akhirnya Perdana Menteri dipanggil bapa pengumuman. Tapi pelaksanaannya tidak nampak di peringkat lapangan. Isu agenda reformasi negara ini, berbalik kepada agenda reformasi, amat penting. Kerana setelah 55 tahun kita merdeka, majoriti
70% daripada golongan Bumiputera terus miskin dengan pendapatan bawah RM3,000 sebulan. Majoriti 5.2 juta isi rumah yang memperolehi sumbangan wang rakyat kepada rakyat, memang wang kita lah kan, nanti berhutang, sebanyak RM500 adalah Bumiputera. Ini walaupun dahulu pimpinan termasuk menteri-menteri UMNO menidakkan target RM3,000 sebulan. Saya masih ingat dalam dewan mereka mengatakan tak ada masalah. Target sasaran RM3,000 sebulan tu tidak menggambarkan realiti. Menteri Wilayah sampaikan pada 23 Disember 2010 mengumumkan tidak ada lagi miskin tegar khususnya di Kuala Lumpur. Saya mau tanya, menteri ambil data daripada mana? Jadi banyak perubahan diperlukan agar rakyat khususnya generasi muda tidak lagi terperangkap di dalam ekonomi berpendapatan rendah. Dato' Yang di-Pertuan cuba fikir, dalam skim perumahan terbaru yang diumumkan oleh kerajaan, terlalu gelojoh akhirnya maklumat daripada Bank Negara Malaysia hari ini, daripada 1,062 pemohon, hampir 50% ditolak permohonannya kerana tidak menepati syarat-syarat, termasuklah bila pembeli perlu bayar RM80,000 deposit. Jadi tentunya apa pun yang kita buat, saya fikir yang diperlukan adalah Perdana Menteri yang bersedia mendapatkan lebih banyak konsultasi, termasuklah daripada ahli-ahli parlimen, Pakatan Rakyat. Saya kecewa bila Yang Berhormat Menteri tak dapat menjawab persoalan yang dibangkitkan oleh Timbalan Presiden PAS sebelumnya tentang kenapa diberikan bantuan BRIM di pejabat-pejabat Barisan Nasional dan UMNO. Kalau mesej nak diberikan bahawa Perdana Menteri bersedia membangunkan negara tidak kira politik, ini jauh daripada menepati objektif tersebut. Tak betul tu, Datuk. Tak ada pejabat UMNO. Disebut. Fakta tak betul tu. Disebut. Tidak langsung dinafikan. Satu, dua, daripada tu saya, janganlah semua sekali. Rujuk Hansat lah pasal salah. Tak ada rujuk semua. Jadi pada saya, you ni, pada saya, dia penting di sini, kita pejabat UMNO mana ada? Saya buatkan pejabat daerah. Rujuk Hansat hari Isnin. Memang dengar, ketua UMNO bahagian, memang bakal-bakal calon UMNO. Mana ada ya, UMNO bahagian memang boleh betul. Besar dewan boleh muat ramai-ramai. Tak ada dewan besar. Ya. Okay, Datuk Dipertua. Teruskan, Ahmad. Poin terakhir ya, yang saya ingin di sini adalah sempena Hari Wanita khusus yang berlangsung pada bulan Mac. 5.35. Saya nak habiskan, Datuk Dipertua. Eh? Boleh, habiskan. Penjelasan. Sempena Hari Wanita. Tak bagi jalan, Ahmad. Tak nak. Saya nak tak bagi jalan, Ahmad. Yang Berhormat. Saya nak. Yang Berhormat, saya nak bantu. Boleh, Yang Berhormat. Tak bagi jalan. Isu yang saya nak sebut di sini, ya, terakhir, tentang Hari Wanita. Saya speaker. Ni yang dibuat speaker, tiga speaker. Saya nampak tanda penentuan batu diberikan. Putih pun jadi speaker. Dah saya cakap, speaker dah kata okey, keputusan saya. Terima kasih. Saya kata ramai jadi speaker. Satu speaker, dua speaker, tiga speaker. Betul, betul, boleh saya teruskan? Sekejap, Ahmad. Kita habiskan lepas kita balik, Ahmad. Ya. Lepas ni saya. Ya. Sempena Hari Wanita, saya ingin sebut, ya, target ataupun penentuan diberikan oleh Duli Maha Mulia Yang Dipertuan Agong khusus kepada peranan wanita dan juga sasaran 55% penglibatan wanita dalam sektor pekerjaan menjelang 2015. Yang saya agak bimbang, Atuk Yang Dipertua, saya melihat ya banyak statistik khusus tahun 2011, 68.3% yang berumur antara 15 hingga 64 tahun merupakan majoriti wanita. Ini menurut daripada Jabatan Perangkaan. Guna tenaga hanyalah 46.1% tahun 2010. Pada tahun 1990, lebih ramai wanita bekerja daripada semua majoriti tenaga buruh. 47.8%. Jatuh kepada 46.1 tahun 2010. Jadi kadar pengangguran wanita juga bertambah. Tahun 2000 hanya 3.2%. 2010, 3.6%. Jadi pada saya penting kita mengambil dengan begitu serius angka-angka ini yang menggambarkan tak cukup dasar-dasar yang membantu wanita untuk bekerja selepas mereka tamat pengajian. Yang saya mahu cadangkan di sini adalah kita mulakan tahun 85 dasar wanita negara. Tapi bila bercakap tentang aplikasi di lapangan amat kurang sekali. Saya nampak Malaysia seharusnya belajar daripada kesilapan dari Singapura, di mana kadar penyertaan buruh wanita di Singapura
Tahun 2011, 57%. Berbanding 46%, mereka lebih baik tahun 2010. Tapi kadar kesuburan sangat rendah di Singapura, dan ini menjadi satu bentuk masalah yang lain. Jadi pada saya, kita ada peluang yang terbaik untuk memberikan keseimbangan antara kedua-dua objektif dalam mengekalkan kadar kesuburan, termasuklah untuk menambah minat ibu-ibu muda, ibu-ibu tua, ibu-ibu keseluruhannya bekerja untuk sama-sama memanfaatkan tenaga dan minda mereka dalam bidang pekerjaan. Dan satu kelemahan yang terutama adalah penguatkuasaan dalam isu crash atau pusat asuhan kanak-kanak. Jadi saya pinta kerajaan sediakan, pastikan ini menjadi prioriti. Tak guna kita ada sasaran jikalau kita tak menyediakan persekitaran yang terbaik untuk wanita bersama dalam membangunkan Malaysia. Terima kasih Datuk Dipertua, saya mohon menyokong. Ya.